bawa aku masuk video sudah baru ni. Panjang sangat macam kereta api tu, dia pendek saja. Nanti kita tengok, tunggu dia, tunggu. Okey, sekarang monorail dah sampai. Inilah dia rupa dia monorail ya. Oh, kita punya monorail putih ini hari. Dan inilah dia monorail, dia pendek je, taklah panjang. Kita tengok apa yang ada kat dalam. Macam ni keadaan yang monorail tengok. Ramai orang masuk. Wah, itu nak bangkang-bangkang lah. Tapi jangan lah, rosakkan bendera BN ni. Yelah.
Teruk lah dia orang ni bagi. Dia orang yang boleh teruk kan. Dia orang boleh ikut juga. Dia orang boleh ikut. Kau dapat duit. Orang ni pun dapat duit. Kenapa? Kau dapat duit. Betul. Hari itu saya keluarkan barang macam ni dalam majlis kampung baru, tiba-tiba dimarahi oleh seorang security yang kepala hantunya. Adakah buat benda ni salah kat dalam masjid? Cuba bagi komen sikit. Sekarang saya berada di Subway London. Subway London ni biasanya kat bawah je. Banyak kereta api kat bawah ni. Thank you.
Okey. Touch my hand, what a tool I've got. The lips are like a volcano that's hot. I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love, I'm all shook up. I'm all shook up. Oh, thank you very much. All right, here's a great song that we would love to play for you, all right? I've not played it for a long time, but here we go. Rising, high, high, it's been through.
atas dah lah. Kita dah habis. Ya lah. 013-252-3897 di. Okay, good. Good. Ah,